from this. Cepat. Belok. Oke, lepas aja satu sama. Oke, seri. Start. Oke, jangan laju ah, jangan laju. Nanti peng. Oke, start. Start lagi ah. Tunggu sama habis kah? Ya sabarlah, tunggulah. Aku rasa barang orang tua atau apa? Cinta dong. Kamu Ustaz. Segi ada, segi ada. Lagi cakap. Ini nama. Lagi ni. Anjir cepat. Anjir cepat. Pusing, balas. Pusing, cara pusing. Angkat cakar. Siapa menang? Pusing. Jangan tepi sangat. Tengah skip. Pusing lagi. Jangan langgar. Rosak kereta bapak ada. Tekan rest. Tak pandai drive lah. Pusing. Selekoh, break sikit. Pusing, balas. Pusing. Balas. Pusing. Aduh, kaki pendek, bodoh hal. Siapa menang? Aduh.
Queen? Hi, Queen. Kan? Uy. Sila nga si Pepsi. Cádalo, cádalo. Gracias.